Pertama, klik nama akaun Shopee anda. Kedua, klik pada Bank and Cards. Ketiga, typekan nama pada akaun bank anda. Keempat, typekan nombor akaun bank anda. Kelima, pilih bank anda. Keenam, klik Submit. Ketujuh, typekan nombor verifikasi yang dihantar ke nombor telefon anda. Seterusnya, klik Submit. Okey, siap setting akaun bank Shopee anda. Seterusnya, untuk setting passcode, klik bank account di bahagian Finance. Kedua, typekan password Shopee anda dan klik Verify. Ketiga, klik Create Wallet PIN. Keempat, typekan nombor verifikasi yang dihantar ke nombor telefon anda dan klik Next. Kelima, typekan 6 digit nombor passcode yang sesuai dan mestilah berbeza dengan login password Shopee anda. Keenam, typekan nombor passcode tadi sekali lagi dan klik Done. Ketujuh, klik Done sekali lagi. Okey, anda telah berjaya setting nombor passcode pula.